Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita sekali lagi dalam Garasi TV edisi malam 14 hari bulan 6 tahun 2021. Jangan betulkan handphone tuan-tuan. <lutuh> ya memang saya ni jarang keluar malam. Bukan jarang keluar malam. Selalu keluar malam. Jarang muncul malam di Garasi TV. Tapi kita... Di garasi TV Merasakan bahawa kita perlu perbagaikan Kita punya uh, Persembahan Penceritaan uh, Untuk tuan-tuan dan perempuan tu so, Ada satu shift tu Saya kerja petang Kerja petang ni kalau ikutkan habis Dalam pukul 8 ya, Sorry Dalam pukul 8 malam habis Saya ni nak berkemas-kemas lah Orang kata apa Nak berkemas-kemas Nak balik apa semua Tengah nak berkemas-kemas tu tuan-tuan. Tiba-tiba dapat panggilan. Ada satu rompakan. Aduh. Tuan-tuan bayangkan minda kita ni dah terbayang nak balik rumah, dah terbayang nak tergolek depan TV, nak mandi, nak tidur, tiba-tiba ada satu uh, maklumat sampai bahawa ada satu kes rompakan. Saya duk terbayang rompak apa malam-malam senja-senja ni. Sebab uh, selalunya kalau di pusat-pusat membeli-belah tu uh, ataupun kedai-kedai emas -kedai ni dia tak adalah buka sampai malam sangat. Ya, eh? selalu pukul 6 pukul 7 tu dah mula tutup. Rupa-rupanya uh, kumpulan ini telah melakukan satu rompakan yang tak dapat terbaca di akal tuan-tuan. Tuan-tuan tahu tak apa berlaku? Ini sekitar tahun 2000 pada satu sebenarnya kejadian rompakan ni berlaku siang. Ada satu roadblock ataupun satu sekatan jalan raya yang dibuat oleh pasukan polis di Jalan Pudu. Kalau tuan-tuan Tuan-tuan uh, pernah biasalah dengan area Pasar Pudu apa semua ni Tuan-tuan akan tahu ada satu <coughs> pajak gadai di situ uh, Sengkatan jalan raya tu tuan-tuan um, Dibuat Lebih kurang pukul 1 petang macam tu sebenarnya Tetapi yang agak pelik ia bukanlah satu SJR ataupun roadblock yang biasa Ini kerana polis-polis yang buat sekatan jalan raya itu Memakai baju full black macam seolah-olah satu unit special, unit komando, unit tindakan khas buat roadblock Ai, Tak pernah dengar pula UUTK ni semua buat roadblock Dia buat roadblock betul-betul ada kon apa semua Rupa-rupanya tuan <tuh> kita dapat maklumat ini adalah sekumpulan perompak yang menyamar sebagai anggota polis dengan memakai pakaian khas macam SWAT apa semua buat satu mini rock block lah sokol adalah kon-kon semua kan eh kerana nak merompak pajak gadai di situ tuan-tuan <tuh> satu yang tak pernah terfikir, ya. sepanjang saya jadi wartawan, akan ada um, modus operandi yang sebegitu. Ini menyebabkan maklumat tentang rompakan itu sampai lambat. Sebab kebanyakan peniaga dekat situ mati-mati ingat ia adalah satu sekatan jalan raya. Rupa-rupanya tuan-tuan baru tahu ia adalah percubaan satu kumpulan. Ketika itu tak tahu lagi kumpulan apa. Yang bersenjata M16 tuan-tuan untuk berompak pajak gadai. Dah lah dia menggunakan satu modus operandi yang wow di luar kotak. Tetapi menggunakan senjata M16. Bukan mudah tuan-tuan Kumpulan penjenayah negara kita ni Nak ada senjata berat macam tu Paling kuat pun ada pistol macam Norinko lah apalah. Maknanya Nak sebuah kumpulan perompak Nak ada M16 ni Hai ini maknanya bukan calang-calang Daripada situ tuan-tuan Itu yang saya kata tadi tu Saya dah nak balik dah Bila dengar okey lah Kalang kabut lah pergi apa-apa semua Dari situ Kumpulan ini seolah-olah mendapat satu semangat untuk melakukan lebih banyak rompakan. Jadi, dalam tempoh, saya rasa dalam tempoh 5-6 bulan itu, ada pelbagai kejadian rompakan yang modus operandinya ataupun style rompakan dia itu lebih kurang sama. Yang paling sama adalah penggunaan senjata M16. Daripada itulah, kita diberitahu bahawa adanya wujud satu kumpulan yang dinamakan geng M16. Ya, itulah tadi kalau nak kata muka dimah uh, tentang M16. Baik, sebelum saya pergi lebih lanjut, mungkin kita ada apa-apa soalan? Jangan ya, ha? Ini geng yang sama dengan geng Singapura atau sama dengan geng Mama? Okey, dia tak... Okey, geng Singapura. Okey, saya akan pergi dengan lebih lanjut. Yang pasti dia bukan geng mamak Okey Dia bukan geng mamak Kenapa saya kata dia bukan geng mamak Sebab kumpulan ini Dianggutai kesemuanya Adalah Mereka yang dari keturunan Cina lah Dari bangsa Cina Ada lagi? Tak ada kita teruskan eh. Ya? Baik tuan-tuan Okey <coughs> Saya dah mula nak masuk gear 2 dah ni Tadi gear 1 Okey Bila siasat punya siasat tuan-tuan polis mendapat satu clue mungkinlah daripada apa ni uh, cap jari ke apa ke bila siasat punya siasat polis mendapati penglibatan seorang lelaki Cina bernama Sunny Chai kalau kalau ikut nama penuh dia ni alalang nak cerita kat tuan-tuan ni saya cerita nama penuh lah dia. Nama dia Sum Wing Chang, Sum Wing Chang atau dalam ataupun nama short form dia lebih dikenali sebagai uh, Sunny Chai. Okey. Siapa Sunny Chai? Okey, pada tahun 1985 tuan-tuan ada satu rompakan besar di Kuala Lumpur iaitu rompakan Bank of Tokyo. Saya tak tahu saya rasa dah dah tak ada dah kot Bank of Tokyo di cawangan di Kuala Lumpur ni. Tapi ketika itu ada satu rompakan besar iaitu rompakan Bank of Tokyo dan Sunny Chai adalah salah seorang ataupun mastermind di balik rompakan tersebut. Namun kumpulan kegiatan ini berjaya diberkas apabila Sanichai Chai pun berja, uh, disumbatkan dalam penjara. Maknanya Sanichai Chai dah masuk penjara dah pun. Jadi dipercayai sebaik saja dibebaskan. Saya difahamkan dia di dia di penjara 5 6 tahun lah begitu. Bila dia bebas, rupanya Sanichai Chai telah memasang satu iltizam ataupun keinginan yang lebih besar daripada yang sebelumnya. Ah ha, benda ni kalau kita relate balik lebih kurang dengan botak Cina. Lah. Rupanya penjara tu sepatutnya menjadikan satu institusi yang menginsafkan tetapi rupanya di penjara itu telah menjadikan mereka <coughs> lebih bermotivasi dan bersemangat untuk pergi dengan lebih jauh. Terima kasih kepada 9500 uh, mereka, uh, mereka yang dalam sedang melihat ini. Okey. Uh, di mana silapnya? Saya tak mau komen tapi saya merasakan bahawa uh, penjara ketika itulah bagi saya lebih kepada institusi hukuman berbanding penjara ketika sekarang. Tuan-tuan dan puan-puan, sebab itu saya sangat bersyukur kerana kalau tuan-tuan, ah, yalah, of course lah tuan-tuan tak masuk penjara kan. <laughs> Untuk makluman tuan-tuan perempuan, Jabatan Penjara Malaysia sekarang sudah mula bukan saja menjadikan penjara itu satu institusi hukuman tetapi juga satu institusi pemulihan. Ha, saya rasa ketika zaman-zaman dulu mungkin ia lebih kepada institusi hukuman. Jadi mereka yang ditahan dalam penjara tu dia bukan jadi lebih baik, dia jadi lebih teruk tuan-tuan dan perempuan. Inilah apa yang terjadi kepada Botak Chin dan juga Sunny Chai. So, what happened? Apabila dia keluar saja daripada penjara pudu tuan-tuan dan puan-puan, dia sudah regroup dengan rakan-rakannya. Saya sebut nama rakan-rakannya. Ah, ha, lalang tu kita dah cerita, kita cerita detail sikit eh. Rakan-rakan Sunny Chai ni adalah Elvis K. Jiang Long, Elias Ako, Koh San Yong, Elias Ah Yen, Yu Sun Tien, Elias Achai, dan uh, Hugh Sun Long alias Hong Kong Chai. Ah, nampak tak? Jadi mereka ni bergabung. Pertanyaan. Mastermind satu hal. Tapi siapa yang berpengal paling berpengalaman dalam kumpulan ini? Adakah Sunny Chai? Tidak, tuan-tuan dan puan-puan. Sunny, yes. Dia pernah terlibat uh, dalam uh, rompakan Bank of Tokyo. Tetapi, ada salah seorang Ahli kumpulan itu, yang saya sebut nama dia tadi, Elvis, sebenarnya adalah orang kata apa, cikgu dalam kumpulan berkenaan. Kenapa Elvis? Baik tuan-tuan dan perempuan, untuk makluman, Elvis adalah seorang bekas anggota polis ataupun anggota keselamatan uh, di salah sebuah negara jiran. Hmm, tak payahlah salah sebuah Kita sebut terus lah Direct lah Singapura <laughs> Dia pernah berkhidmat dengan, uh, Dia pernah berkhidmat National Service di Singapura Dan difahamkan Dia adalah seorang bekas jurulatih Yang mempunyai kepakaran tuan-tuan Dalam persenjataan Kita dimaklumkan Kehebatan Elvis ni Dia boleh assemble MCT Maksudnya MCT ni dia boleh buka Dia boleh sambung balik Dalam tempoh sebit berapa dah berapa maknanya cepatlah cepat maknanya skill itu jarang ada pada public apa skill yang di yang ada kepada Elvis ini adalah skill seorang anggota keselamatan dan bila disiasat memang betul Elvis adalah seorang ex national service Singapura Ah, di situlah Sunny menemui kekuatannya. Dia sudah ada orang kanan yang dia boleh harapkan untuk memberi latihan dan juga menyusun atur strategi rompakan-rompakan mereka. So, apa yang mereka lakukan? Perkara pertama, seperti biasa, mana-mana penjenayah yang hebat di Malaysia ni dia akan cross border untuk mendapatkan senjata. Dalam hal ini, Sony dan rakan-rakannya, Sony pula, Sony kita punya ni, Sunny. Ha. Sunny dan rakan-rakannya, telah cross ke Thailand dan mula uh, membeli senjata api daripada tentera Thai. Uh, jangan risau. Bukan tentera yang masih servis. Maknanya XX Army lah. Jadi, dia uh, smuggle uh, benda-benda rifle haram ni. Dia beli daripada bekas-bekas tentera di Thailand. Di mana dia orang praktis? Nama tempat tu Betong, tuan-tuan. Kalau yang pernah pergilah, Ah uh, betung ni dekat sempadan eh ya? dekat cross uh, kalau saya pergi tu belah mana eh? Saya masuk ah <laughs> uh, yalah lah memang dekatlah, dekat lah dekat Ulu. Yes, yes, yes. Sempadan dulu. Ah uh, okey. Di situ ya betung itulah tempat mereka berlatih menggunakan senjata api. Untuk pengetahuan tuan-tuan, betung ni ada ramai ex-komunis tau ex komunis kita mereka tak balik bila aa, dah serah diri mereka tak balik mereka duduk di kampung-kampung di situ aa, Dia dipercayai mereka ini juga terlibat melatih sani dan juga rakan-rakannya untuk penggunaan senjata api nampak ah mereka sudah ada misi mission dan vision untuk menjadi terkenal so Apabila mereka dapat senjata, apabila mereka mendapat latihan di Betong, mereka kembali masuk ke Malaysia, ke tanah air dan mula merancang berbagai strategi untuk melakukan rompakan. Kami masa di meja jenayah utusan Malaysia tu, sebenarnya pening tuan-tuan. Kerana at one time, setiap hari Jumaat, setiap hari Jumaat eh, bos akan meminta kita standby. Kerana selalunya kumpulan ini akan strike pada hari Jumaat. Betul tak betul? Wallahu a'lam. Tapi yang pasti memang kalau dalam Jumaat seminggu tu, minggu pertama atau minggu, pasti ada rompakan yang kita syak ada kaitan dengan Kang M16. Macam mana dia orang bergerak? Okey, dia begini. Uh, mereka menggunakan kaedah tradisional lah istilahnya pakai topeng okey pakai topeng saung tangan dan sebagainya ah jadi rompakan-rompakan itu mereka lakukan dengan bertopeng jadi CCTV ni memang nilah memang tak dapatlah nak trace wajah dia orang apa semua tetapi polis tahulah polis ni tuan-tuan dia bab-bab maklumat risikan kita polis PDRM memang A Sebenarnya polis dah tahu dah Ah bila Lama kelamaan Polis dah tahu Bahawa mereka ini Siapakah orang di dalam Grup M16 ini Tetapi orang kata Kadang-kadang ni Yelah terlebih pandai pun payah juga Bila dah terlebih pandai Terlebih tamak dan sebagainya Mulalah keinginan Membuat-buat untuk diversify ha, untuk memperbagaikan rompakan mereka. Kalau selama ini, M16 lebih banyak merompak kedai-kedai emas, -kedai bank dan sebagainya. Tetapi, tiba-tiba Elvis, ha, orang kanan Sunny Chai, telah mencadangkan kepada Sunny agar kumpulan M16 memperbagaikan kegiatan mereka dengan mencuburi. Ha, mencuburi, saya gunakan mencuburi kepada aktiviti pencolekan. Di sini memang silap besar. Kalau selama ni mereka hanya buat uh, tindakan mereka hanya rompak kedai samun sama nak tapi kali ni mereka sebab iyalah <coughs> nak dia orang nak colik orang-orang kaya ni of course extortion atau tebusan yang dia orang minta berjuta-juta betul dia orang boleh dapat tapi sebenarnya ini juga telah mendedahkan mereka dengan lebih luas kepada radar polis di Raja Malaysia. Okey. Ramai yang tanya saya. Macam mana apa yang dia orang buat dengan duit rompakan. Ah ha, ini menarik. Ketika itu tuan-tuan, AMLA ataupun Anti Money, Money Laundering Act eh, Akta Penggubalan Wang Haram masa tu kita belum ada lagi. So apa yang Sani uh, dan rakan-rakannya buat adalah dengan duit rompakan itu perkara pertama dia orang buat apa dia tuan-tuan buka kedai makan seafood. Ha dia buka kedai seafood. Bila dia ada duit lebih sikit kedua dia buat apa? Dia buka kedai aksesori kereta. Buka kedai sport rim lah pasang apa stereo dalam kereta lah apa apa. Ketiga, dia buka apa? Dia buka salon rambut. ha, mula-mula dia buka, uh, dia buka, uh, apa, uh, kedai makan seafood. Lepas tu, dia buka uh, aksesoris. Lepas tu, dia buka kedai selun. Lepas tu, dia buka apa lagi? Dia buka kedai basuh kereta. Car wash. Okay? Dan, yang paling best, dia rompak kedai mas, dia buka kedai mas. Ah. Ha. Pada ketika itu tuan-tuan ada sebuah kedai emas di Bukit Bintang Shopping Center di Bukit Bintang lah. Ada satu kedai emas ni menjadi perhatian ramai. Kerana apa? Emas yang dia jual murah tuan-tuan. Jadi bila dia buka pagi itu ada yang sampai orang kata belum buka grill, belum buka pintu lagi macam ni orang-orang. Beratur murah mas dia gelang murah rantai murah semua murah of course lah ramai pergi bila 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 orang tanya dia kata oh uh, dia dapat harga menarik lah apalah apalah Sunny chai ketika itu adalah director kepada kedai emas tersebut jadi apa yang dia buat dia cucikan duit tu ha itu yang kata money laundering tu dapat lagi dari kegiatan haram cuci duit tu buka buka apa ni perniagaan yang halal dapat pendapatan haram buka perniagaan halal uh, supaya duit itu dihalalkan ah ha, itulah yang ramai orang duk dengar sekarang ni mandi laundering mandi laundering mandi laundering baik sebelum kita pergi dengan lebih lanjut tuan-tuan mungkin ramai tertanya ah biarlah apa masalah dengan mandi laundering dia dah buka perniagaan dia halal apa masalah Sebenarnya, tuan-tuan, ada masalah. Memang ada masalah. Kenapa ada masalah? Saya berjaya senaraikan berapa masalah, tuan-tuan. Kalau uh, money laundering ini dibenarkan. Pertama sekali, dia akan mewujudkan ketidakseimbangan ekonomi, tuan-tuan. Contohnya, saya nak buka, katalah saya nak buka kedai makan. Saya memerlukan RM20,000. Okey? Untuk mencari duit nak buka kedai makan. Sebagai contohlah. Jadi untuk mendapatkan modal balik keuntungan saya, saya mungkin terpaksa jual mi goreng dengan harga RM10. RM10 setengah sebab saya nak cover saya punya kos modal apa semua. So apabila you involve dalam money laundering seperti mana Sunny Chai dia involve dalam money laundering, dia ada duit tuan-tuan. Dia tak perlu risau dia buka kedai apa ke, dia boleh jual dengan harga yang murah. Kalau saya mungkin terpaksa jual nasi goreng dengan harga RM10, saya cek dia juga jual RM2.5 ya. Itu yang apa terjadi pada kedai emas di Bukit Bintang tu. Di saat apa peniaga-peniaga emas lain di kiri dan kanan terpaksa menggandakan harga emas mereka kerana nak cover operasi apa semua. Tapi saya ni cek and the gang nothing to lose. Dia memang dah ada duit. Sebab itu dia boleh jual harga emas yang 2-3 kali ganda lebih murah. Itu pertama. Yang kedua, apa yang Sandy Chai buat, emas yang dia jual tu emas yang dia rompak. Dia tak ada kos. Kos dia hanya nyawa dia je lah kan eh? Dia jual balik. Apa yang dia ambil pada kedai A, dia jual kat kedai B. Itu yang menyebabkan orang marah money laundering yang kerajaan marah ni. Sebab apa dia telah telah mewujudkan ketidakseimbangan uh, ekonomi. Yang kedua, saya dah catat sini apa yang yang yang, yang Sani Chai buat dia juga menggalakkan orang untuk gambling ataupun untuk berjudi. Kerana kita tak terasa duit kita habis pun. Orang lain yang nak berjudi terpaksa habiskan duit gaji bulan-bulan, terpaksa pinjam alung dan sebagainya. Tapi saya yang dah ada duit haram ni, dah tentu saya pun nak nak berjudi, dah tentu haram, dua kali haram, saya nothing to lose. Saya nak saya nak gamble berapa ribu pun apa ada hal. Bukannya saya penat bekerja pun saya dapat duit judi haram. Yang ketiga, tahu tak tuan-tuan apa yang te, apa kesannya money laundering ni? Bila orang tu ada duit yang banyak, antara benda yang dia buat adalah dia invest dalam property. Dia beli kondo, dia beli rumah teres, dia beli rumah banglo. Lepas tu dia simpan. Supaya nak tunggu harga naik. Akhirnya dia dia telah menutup ruang kita yang terpaksa pinjam loan, pinjam apa nak beli rumah Sebab dia dah main harga ha, Itulah menyebabkan tuan-tuan Banyak lagi lah kalau saya nak senaraikan Kalau nak kaitkan money laundering ni ha, yang Kalau nak kaitkan money laundering dengan kumpulan M16 ni Itu apa yang Sunny buat Dia dapat duit Dia buka kedai emas Dia buka kedai macam-macam restoran dan apa semuanya hasil rompakan pula dia gunakan rompakan itu untuk jual balik barang-barang kemas so, dia. So dia boleh jual dengan harga yang rendah. Ah ha, itu pertama. Baik. Yang kedua, ah ha. Sani tahu. Apa yang Sani tahu? Sani tahu dalam Malaysia ni duit saja tak cukup. Dia tahu dalam Malaysia ni kita kena ada kabel. Ah. Ha kita kena ada pengaruh kita kena ada kuasa dia tahu dalam Malaysia ni duit yang banyak saja cannot go cannot go <gagan> kena ada disertai dengan pengaruh dan juga kuasa so apa yang Sani buat Sani menganggotai sebuah parti politik ah yang ni saya tak nak sebutlah saya rasa, <laughs> kalau dah Cina tu dia nak join parti apa, Amno ke? Tak tahulah. Kan, tuan-tuan fikir -tuan sendiri lah. So, uh, tapi jangan jump to conclusion lah. Maknanya parti tu pun tak bersalah kan. Eh? Cuma dia ni, dia masuk parti politik. Kenapa dia masuk parti politik? Tuan-tuan, dia masuk parti politik untuk mendapatkan pengaruh dan kedudukan. Setiap kali pilihan raya, dia bagi duit. Wakil rakyat nak buat program, dia bagi duit at one time, kedai aksesori kereta dia tuan-tuan dibuka oleh Timbalan Menteri. Haa, ah, tu dia yang kata Sanichai Chai ni. <laughs> kedai aksesori kereta dia dilancar dan dirasmikan oleh Timbalan Menteri di sebuah kementerian. Ha, ada lagi menteri tu sekarang ni. Tapi tak ada, dia tak ada menteri lah maknanya dia, dia masih hidup lah. Ah, ha, itu yang dibuat oleh Sanichai. Chai. Ah, ha, nampak dia, dia Kadang-kadang nak jadi jahat ni pun kena ada ilmu tuan-tuan. Bukan memang redah bodoh macam tu ya. Eh. Okey. <laughs> ada orang kata saya dah ikut rentak. Amu-amu musuh. Allah mak! Tak ada tuan-tuan. Semangat. Semangat lebih. <laughs> ah, itu cerita dia. Maknanya. Uh, dia mempunyai misi dan visi dia. Untuk mengembangkan kumpulan M16 dia. Dia dia rompak. Dia colik tetapi duit yang dia dapat tu dia cuci, dia laburkan balik, buka kedai gunting, buka you uh, apa tu, kedai aksesori kereta, buka kedai emas dan sebagainya dan dia juga mula rapat dengan pemimpin-pemimpin politik tanah air. Dia join parti-parti politik. Dia bayar ada apa kempen dia bayar, ada apa program dia bayar, dia semualah. Ah ha, dan ini yang paling bahaya apabila dia dah mula berjaya dekat dengan pegawai-pegawai tinggi polis di Raja Malaysia. Ha, saya berani cakap pasal ni bukan saya nak fitnah. Memang benda tu terbukti apabila salah seorang salah seorang pengarah PDRM di Bukit Aman ketika itu Datuk Maizan Syari menedahkan bahawa yes mereka sedang menyiasat saling kaitan uh, ataupun hubungan Sunny Chai dengan pegawai-pegawai polis. Tuan-tuan nak tahu kenapa? Ini kerana hasil siasatan mendapati setiap kali dia strike ataupun setiap kali dia melakukan kegiatan jenayah dia macam mudah ya tuan-tuan. Masa itulah petroka tak lalu, masa itulah tak ada polis kat kawasan tu. Dia simple saja dia buat dadadadadadad seolah-olah dia tahu ketika dia strike sama ada ada polis di situ ataupun tidak dia dapat maklumat lebih awal setiap kegiatan-kegiatan dia itu sangat licik sehingga tahu-tahu dah rumpak tahu-tahu dah colik ha, maknanya di situ polis sendiri yakin bahawa Sanichai mempunyai kaitan dengan orang dalam Istilahnya, okay? Ah itu satu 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 saya ni cai buat. Kemudian uh, pada masa yang sama kegiatan rompakan dia berterusan. Tuan-tuan nak tahu dalam tempoh dua tiga tahun lah, eh? dalam dua tiga tahun saya kalau tengok uh, statistik yang saya catat kat sini dia telah terlibat dengan rompakan Yang jumlahnya Almost 21 juta kan, 21 juta Dalam tempoh 1-2 tahun saja Hasil rompakan yang, yang Yang apa tu Yang dianggarkan Adalah 21 juta ringgit Dan mungkin jumlah dia lebih banyak Ketika itu 21 juta ringgit oleh kerana itu disebabkan punya hebatlah anggota ataupun pergerakan uh, M16 ini lama kelamaan anggota-anggota dia mula orang kata rasa taiko rasa besar sehingga dia orang dah mula lalai. itulah orang kata apa? Pelanduk tak lupa jerat tetapi jerat tak lupa pelanduk. Namun yang menyebabkan kumpulan ini mula bergoncang apabila rakan karibnya, rakan karib Sunny Chai tadi iaitu Elvis dah mula merasakan mereka perlu buat lebih tetapi ini tidak dipersetujui oleh Sunny. Sebab Elvis ni orang Singapura, antara cadangan dia kepada Sunny adalah dia nak bawa balik mas-mas itu untuk dijual ataupun dilebuhkan di Singapura Sunny tak setuju kemudian Elvis kata eh kita kita coleklah ini orang ini orang Sunny tak setuju jadi sudah berlaku ah sudah berlaku pergeseran dalam kumpulan itu pada tahun 2002 hasil risikan mendapati Elvis hilang hilang tuan-tuan ah bila kata hilang satu question mark. Adakah Elvis keluar daripada kumpulan tu ataupun Elvis telah dibunuh oleh Sani Chai? Ah, ini satu satu pertanyaan yang sangat besar. Kerana hasil risikan mendapati pada tahun 2002 kumpulan ini berpecah kerana Elvis yang juga tadi saya sebut orang kanan pada Sani tiba-tiba hilang dari radar, tuan-tuan dan puan-puan mana Sani pergi. Okey. Ada soalan boleh saya sebentar tu, itu saya boleh ambil soalan-soalan kalau ada. Ada Cik Liza? Okey. dia ni adakah masih hidup lagi? I, uh, kalau cerita sekarang dah tak ada modal saya nak cerita lagi. Benda hidup mati dia kena hujung. Ah, kisah lampau sebab selama ini mereka rompak kedai emas. Bila rompak kedai emas jadi benda tu orang kata apa jenayah tetapi tidak trigger kepada uh, perhatian orang ramai. Orang ramai ni alah dia rompak ke dia mana? Kedai acun dah biarlah kedai acun tu. Ah ha, nampak tak? Maknanya benda tu tak dekat di hati masyarakat. Tetapi apabila dia start mencolek menjadi pencolek, ah uh, benda tu trigger orang awam. Orang awam telah mendesak supaya polis, "Eh, hey, kena ni, kena trek, kena siasat mereka ni kau-kau sebab dah mula terlibat dalam apa tu penculikan dan sebagainya. Ada soalan lagi? Gang ada tu ada tak ada MCC dengan geng MCC dengan geng Slayer? Geng m dengan <laughs> geng geng Melayu. Gang, ah boy, saya ni macam pensyarah jenayah eh. Ha. Okey, banyak <laughs> Genstire Melayu. Ha, nanti kita boleh pergi. Banyak lagi tuan-tuan garasi bukan esok nak tu, nak gulung tikar dah. Insya-Allah kami akan selagi tuan-tuan bagi apa? Bagi semangat kat kami beli barang-barang kami, kami akan buka, kan? Kalau esok nak tutup, saya cerita semualah, kan? Jadi kita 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 simpan dulu sikit-sikit. Tapi saya nak jawab ringkas Genstire Melayu. Ah ha, yang ni Cina. Nanti Jadi kita akan kongsi insya-Allah kalau ada masa kita akan kongsi lagi. Okey, ada apa? Okey, kalau teruskan dulu tuan-tuan, kita stop sekejap bab uh, geng M16. Di sini saya nak sebut tentang peranan yang dimainkan oleh seorang pegawai polis bernama Datuk Seri Saleh Muhammad Som. Terima kasih kepada 1,200 orang yang online sekarang ni. Saya nak sentuh mengenai peranan yang dimainkan oleh Datuk Seri Saleh Maksum. Wanda Kopi ni bukan promote eh. Saya beli kat CMI tau. <laughs> bukan product placement eh. <laughs> Okey. Uh, mengenai Oh, tak temuk dia. <laughs> Okey, saya nak sentuh tuan-tuan. Bila cakap ya kita cakap orang jahat baik, orang jahat, kita kena sebut orang baik. Tadi kita dah 45 minit kita bercakap tentang M16. Tapi di sini saya nak sentuh tentang seorang yang saya anggap wira yang tidak dindendang. Iaitu bekas pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman iaitu uh, Datuk Seri Saleh Mohamad Som. Baik tuan-tuan, kenapa saya nak sebut nama pegawai ini? Sepanjang saya menjadi wartawan jenayah saya anggap Datuk Seri Saleh adalah antara pegawai polis yang paling brilian pernah saya jumpa. Sungguh tuan-tuan dan puan-puan. Datuk Sri Saleh Maksum ni seorang yang jarang tersenyum. Sangat tegas, sangat straight, sangat berprinsip. Bezanya, Datuk Sri Saleh Maksum ni hampir separuh daripada servis dia dalam polis, dia dalam special branch bukan dalam kegiatan bukan bukan dalam kegiatan pula apa bukan dalam pasukan CID. Jadi nama dia ni uh, orang tak tahu sangat. Sebab you tahu lah special branch ni mana keluar uh, keluar sidak akbar muka apa semua tak ada. Jadi hampir separuh. Saya pernah pergi interview dia di Bukit Aman. Dia cara dia bercerita tentang jenayah ini Seolah-olah saya sedang mendengar syarahan seorang pensyarah ataupun dekan kriminologi Universiti tuan-tuan Dia bukan bercerita tentang peluru, pistol dan sebagainya Tetapi dia buka cerita tentang hierarki Buka cerita pasal modus operandi Buka cerita pasal pencegahan dan sebagainya Saya rasa saya bukan sembang dengan seorang pegawai polis Tapi saya rasa saya sembang dengan seorang pensyarah kriminologi Apabila saya sembang, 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 tuan-tuan, dia belajar di Universiti Cambridge, tuan-tuan. Saya macam, ha? Huh? Rupanya, Datuk Seri Saleh Maksum ni mendapat pendidikan daripada Universiti Cambridge. Ataupun latihan lah. Saya, saya agak, mesti saya terlupa sama ada dia dihantar mengikuti latihan ataupun belajar. Tapi dia pernah terdidik di Universiti Cambridge. Universiti yang terkenal di London. So bila dia tu, dia bercerita dengan saya, dia tunjukkan gambar-gambar dia. Tuan-tuan, dia ibarat seorang James Bond rupanya, tuan. Dia banyak terlibat dalam rundingan-rundingan dalam siasatan kes-kes berprofil tinggi yang melibatkan hubungan dua negara politik dan sebagainya di peringkat antarabangsa. Di pejabatnya itu, saya tengok gambar dia di London, di France, di US, di New York. malah ada gambar dia di Tel Aviv. Maksudnya dia ni adalah seorang ibarat perisik. Perisik yang lama menghambakan diri dia dalam special branch sebelum dipindahkan ke Jabatan Siasatan Jenayah ataupun CID Bukit Aman. Berbalik kepada cerita M16 ini, Datuk Seri Saleh Maksum telah menubuhkan satu pasukan khas untuk menjejaki kumpulan M16 ini dianggotai oleh pegawai-pegawai terbaik, anggota-anggota terbaik dan juga struktur ada UTK pun ada dalam tu untuk menjejaki uh, kumpulan uh, M16 ini. So setiap kali dia orang strike, Datuk Sri Saleh akan balik office dan kaji apa cara apa bagaimana tindakan mereka. Setiap kali dia strike, akan cari macam mana tindakan mereka. Akhirnya, Datuk Sri Saleh Maksum telah merangka satu strategi untuk menguburkan kumpulan ini. Ah, ha, itu hebatnya. Tapi dia tak beritahu lah. Biarlah polis takkan dia nak beritahu kat masyarakat. Takkan dia nak beritahu dekat wartawan. Tetapi dia pernah bercakap dengan saya, Syarif, you give me sometimes, you bagi me I space, I guarantee dekat you, kumpulan ini akan habis. Ah, ha, itu dalam satu temubual dengan utusan Malaysia. Masa itu saya untuk temubual dia. Dia kata syariah, don't worry. Kita akan pastikan kumpulan ini berkubur. Habis cerita tu, 2-3 hari lepas saya berjumpa dengan Datuk Seri Salim Maksum, saya bekerja di Syif Malam. Syif Malam ni tuan-tuan, dia tak sibuk. Tetapi dia selalu kena ikut operasi. Kalau operasi pelacuran ke, operasi gelandangan ke apa ke, wartawan jenayah malam lah yang kena pergi. Ataupun operasi serbuan disko, serbuan maksiat. Jadi selalunya, bila kita ikut operasi, dia ambil masa yang lama. Sebab nak serbu satu hal, dah serbu kita kena tunggu pula. Polis nak siasat dan apa semua. Lepas tu nak tunggu pula polis dapat detail berapa tangkapan dan apa semua. Akhirnya, saya balik rumah dekat pukul 9 pagi Sedangkan saya kerja malam Pukul 9 pagi Saya balik Bila saya balik Kebetulan pula Saya terlupa Yang sepatutnya Saya akan mulakan shift The next shift Pada pukul 9 pagi Sebab ketika itu Editor ingat Pukul 3 pagi saya dah balik saya terlupa nak begitu editor, saya satu ada satu operasi. Jadi saya dah balik lewat tuan-tuan. Saya balik, saya pula terlupa Rupanya pagi tu saya pagi. Saya tidur tak ingat dunia tuan-tuan. Letih, tidur. Kemudian uh, saya dengar macam sayup-sayup ada bunyi telefon tuan-tuan. Saya dengar sayup-sayup je bunyi handphone lah. Ah, saya kata amarlah ah, lah nak ambil. Saya mengantuk. Kemudian datang pula hujan. Hu macam drama swasta, deras hujan, menginfo, mengantuk apa sebut kan. <laughs> It's real story kan. Entah macam mana saya dah bengang sangat telefon dan stop. Saya pun jawab. Yang call saya ketika itu adalah bos saya. Nama dia Tion A. Tion A ni tuan-tuan, perempuan tapi dia merupakan penolong ketua majlis jenayah. Untuk pengetahuan tuan-tuan, Sebenarnya ramai wartawan jenayah luar yang hebat-hebat ni perempuan. <laughs> ah, mungkin ramai yang ingat, eh, hey, adakah wartawan jenayah perempuan yang? Iya. Sebenarnya kalau tanya saya, yang paling best jadi wartawan jenayah ni perempuan. Kenapa perempuan? Dia orang sini dapat info. Ah, tahulah kan abang-abang polis, abang-abang bomba ni kan. Kalau orang muka macam saya ni nak dapat info tuan-tuan, telefon hari ni gusa baru dapat angka statistik. Kalau kawan saya yang perempuan telefon, ha sejam dapat semua tuan-tuan. Itu saya, <laughs> itu syok je jadi ni. Kan eh? Uh, saya punya penolong ketua apa tu? Ah, uh, meja ni ya, tion, tion Ah, ya yeah, Kak Tion. Kau kat mana? Tidurlah Kak Tion. Kau tahu tak kau masuk kerja pagi? Ya Allah tuan-tuan, saya masuk kerja pagi rupanya. Saya ketuk, alamak, masa tu saya duduk di rawang. Naik pula motor kapcai. Tuan-tuan bayangkan utusan Malaysia tu kat jalan 5 off jalan Cangsaulin-Sungai Besi. Rawang nak ke Sungai Besi, naik kapcai. <laughs> Dengan badan slim macam ni. Haa, ah, kan? Jadi... <laughs> Dia kata, okelah. Okay okelah okay saya... Alah, Kak Ceng. Sorry, sorry. Saya kejap lagi. Saya mandi. Bukan masalah awak lambat. Habis tu, tahu tak sekarang di Mid Valley ada satu grup M16 mengamuk di mid value rompak dua kedai emas berjuta-juta hilang ya Allah tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan saya rasa macam nak bunuh diri awak bayangkan kalau seorang wartawan jenayah miss cerita yang besar macam tu mampu saya tuan dah tentu saya kena surat dah tentu saya kena tak tahu lah macam mana tuan-tuan. Ketua pengarang saya, Datuk Khalid Muhammad ni. Ya Allah, punya garang. Tak ada orang lah. Dia... <laughs> saya pernah ambil MC. Ambil MC. MC tipu. Kerana apa? Saya miss satu story. Bukan story apa pun. Kebetulan Bita Adian adalah pakai muka depan. Utusan Malaysia pakai. Bukan tak ada cerita tu. Ada. Tapi utusan Malaysia pakai dalam. Bita Adian pakai depan. Tapi nak jadikan cerita. Cerita tu lah yang menarik perhatian. Saya punya ketah lutut saya ambil MC tuan kan. Ah daripada saya nak mengadap dia. Ini kan pula satu kejadian besar di Mid Valley rompakan berjuta-juta ringgit dengan MCC saya berbasuh muka pun belum penuh tiap mata. Saya punya tak tahulah jantung ni punya berdebar macam mana. Apa yang pasti tuan kan? Saya mandi tak sampai 5 minit, mandi koboi lah. Saya start motor daripada Rawang pergi ke Mid Valley. Bila saya sampai Saya sampai tu tuan-tuan dah ada sidak akhbar Kemudian kebetulan pula ada RTM TV3 ambil gambar Masa keluar bulutin utama Dalam ramai-ramai wartawan yang interview tu ada seorang wartawan pakai helmet tuan-tuan lah Saya tu lupa buka helmet Ha, Punya haru nak bagi tahu betapa huru hara je saya masa tu, saya seorang pakai helmet kawan-kawan punya mesej punya gelak dekat saya. Dia kata kau dah kenapa pakai helmet dalam Mid Valley tu? Sampai terlupa. Sebab kebetulan saya nasib baiklah ketika itu ketua polis Kuala Lumpur Datuk Del Akbar. Dan Datuk Del Akbar baru nak start dia punya sidang media. Okey. Bila baru nak start sidang media. Jadi okeylah, jadi baru start. Rupa-rupanya M16 dia strike lagi tuan-tuan. Ini betul-betul kami pening kepala. Ini betul-betul polis pening kepala. Saya nak saya nak cerita apa yang dia buat lah. Masa tu tuan-tuan, dia orang ni bawa 3 M16 tau. 3 M16 pistol, pakai jaket, pakai topeng ski. Dia tembak Mid Valley tu macam pekan koboi Betul tuan-tuan, berlubang habis. Gila. Bukan dia tembak orang lah, tapi dia tembak atas. Dum, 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 Sebelah kedai tu, kedai Tome. Ha, sebelah kedai tu, kedai Mas OTY nama dia. Dia mula-mula dia rompak kedai OTY tu. Lepas tu dia pergi kedai Tome. Sebelah-sebelah, betul-betul daring tuan-tuan. Berapa dia kutip? Dia kutip 2.5 juta. Harga Uh, barangan kemas ketika itu 2.5 juta CCTV rakam apa semua tuan-tuan dia buat macam pekan koboi mid valley tu kebetulan pula ketika itu mid valley keselamatan betul, -betul unik keselamatan dia di bawah arwah bahadun baharum seorang pegawai polis terkenal yang juga apa pakar jenayah terkenal lah saya sampai dat, arwah ni macam marah tengok saya ni sebab sibuk ya dah lah kedai rumah aku kena rompak kan. Ha. 2.5 juta settle tak sampai 5 minit. Dang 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 dia ambil. Dang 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 dia ambil. Bye bye. Ciao. Itulah orang kata betul-betul daring. Betul-betul daring. Uh, kumpulan M16 ini. Baik, ada soalan lagi? Rizal kalau kita boleh ambil. Teruskan lagi. Tengah syok. Tuan-tuan tengah syok. Saya masa tu, tuan-tuan, ya Allah, jantung tak ada, buah pinggang tak ada, paru-paru pun tak ada, tuan. Ah, bayangkan orang tengah rompak baik punya dekat Mid Valley ni. Saya baru baik punya tidur, tuan. Ho! Huh, nasib baik betul lah. Sebab sementara siasatan nak buat tu kan dia ambil masa. Sementara forensik nak datang, nak apa semua. Jadi lambatlah sikit sedang media tu. Nasib baiklah saya sempat. Pergi sidang media itu, walaupun saya lah satu-satunya wartawan yang pakai helmet dalam mid-valley gitu-gitu, Orang lain tak ada buat kerja tu. Sebab saya terlupa nak tanggalkan helmet. ha, <tuh> itu yang kata pengalaman uh, MCT ni. Baik, bila dah siasat-siasat, ramai orang dah tak sabar nak tahu ni apa yang terjadi ni. Okay, saya ulang balik recap apa yang terjadi. Pada uh, tahun 1995, Sunny Chai dibebaskan uh, uh, daripada penjara setelah terlibat dalam rompakan Bank of Tokyo. Kemudian dia bergabung dengan LV seorang anggota uh, National Service daripada Singapura dan beberapa orang rakannya lain mula strike dan strike buat uh, rompakan di pajak gadai Jalan Pudu, rompakan bank dan yang yang antara yang terbanyak adalah yang saya sebut tadilah di Mid Valley dengan rompakan hampir 2.5 juta. So apa yang dia orang buat? Dia orang invest balik cuci duit tu, buka kedai aksesori, buka kedai makan, buka kedai seafood dan sebagainya. Dan untuk menguatkan lagi pengaruh pada tuan-tuan yang baru masuk ni, uh, apa Sadi Chai buat, dia mula menyertai parti politik, dia mula berbaik-baik dengan menteri, sampaikan kedai dia pun timbalan menteri yang rasmi dan yang paling apa ni, yang paling uh, daring adalah dia mula berbaik-baik uh, dengan pegawai polis. So, apa yang terjadi adalah Datuk Sri Salimah Som telah menubuhkan satu pasukan khas untuk menjejaki uh, geng M16 hinggalah pada suatu hari kalau lebih tepat eh, lebih tepat pada 2, uh, 27 Disember 2003 sepasukan anggota polis daripada Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman dan Jabatan Siasatan Jenayah Negeri Sembilan juga disertai oleh anggota daripada unit tindak khas ataupun UTK telah mengesan sebuah kereta wajah yang sedang bergerak ialah bergerak lah kan takkan tak bergerak <guluh> yang sedang bergerak di jalan Mantin Seremban Ah, ha, bukan kat KL lah di Mantin ada sebuah kereta proton wajah jadi diorang dapat intercept kereta itu orang dalam kereta itu melepaskan tembakan lalu berlakulah berbalas tembak di jalan tersebut Dam dum dam dum dam dum dam Akhirnya bila kita buka kereta tu Nampak sekujur tubuh Yang akhirnya Disahkan Sani Chai Dalam arti kata lain uh, Dalam uh, Pertempuran ataupun Berbalas tembak itu uh, Sani Chai berjaya ditembak mati Dalam Selain daripada Sani Chai ada uh, Dua orang lagi juga uh, No Seorang lagi juga ditembak mati tapi seorang berjaya melepaskan diri. Ah, ha. Sani mati. Seorang lagi kawan dia mati. Dan seorang lagi dalam kereta hilang. Tak tahu ke mana. Tapi tak lama kemudian, tak sampai dua bulan. Yang lari tadi berjaya dikesan di Kesani Johor. Dan berjaya sekali lagi ditembak mati. Berjaya ditembak mati oleh Pak Sukan Polis. Menjadikan kumpulan tersebut lumpuh sepenuhnya. Okey? Tuan-tuan ingat kes ni selesai? Tidak, tuan-tuan. Ha, di sinilah. Ini pengalaman saya yang saya nak tahu tahu nak cakap macam mana. Datuk Seri Salim Maksum telah buat satu sidang akhbar. Mengumumkan. Saya dengar ini mengumumkan bahawa kumpulan M16 terkubur apabila tiga anggotanya berjaya ditembak mati bla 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 bla. Habis itu. Nak tahu apa terjadi? Kita pun dah pakai dah kat front page kumpulan M16 berkubur dan sebagainya. Dua tiga hari selepas itu Ada satu grup lagi M16 Telah berjaya melakukan rompakan di Ampang Tuan-tuan Tuan-tuan boleh bayangkan <gulau> Kalau saya lah Datuk Seri Saleh Maksum Muka tak tahu lah saya nak letak mana Bila dia dah umum dah Kumpulan ni dah habis apa Rupanya ada lagi Dan ini yang ramai orang kata Kemungkinan si Elvis yang tadi keluar daripada grup tu. Yang paling daring saya masih ingat lagi dalam sidang akbar mengenai rompakan di Ampang tu yang dibuat di IPD Ampang. Ketika itu saya tengok Datuk Seri Saleh Maksum betul-betul punya marah lah. Dia punya kontrol, dia punya angle tu sampai kita boleh nampak muka dia merah tu. Apabila fotografer duk ambil gambar dia ni, dia boleh kata kat fotografer kami, cukup ambil gambar saya cukup ambil gambar saya saya nak kamu tumpukan kepada slide dalam sidang akhbar itu polis menunjukkan sedutan footage daripada rompakan di kedai emas itu tuan-tuan tahu apa dia punyalah nak kata bahasa apa kurang ajar je penompak ni dia seolah-olah mencabar pasukan polis oh kau kata kumpulan kami dah berkubur eh kau kata kumpulan kami dah berkubur je? Ya. Dia ambil bom tangan, dia cabut, dia, dia letak dia sebelum cabut dia letak tangan dia dekat kamera tu. Suruh kamera CCTV tu ambil sebelum dia cabut pin dia baling belum dia keluar. Ibaratnya dia menganjing lah. Ha, istilah dia menganjing. Siapa kata MCST berkubur? Ha, macam itulah kot. Okey? dan selepas itu dah tak dengar apa-apa lagi dah tentang kegiatan rompakan dan juga uh, apa ni kegiatan yang melibatkan MCT. Kita percaya memang betul apa yang apa yang uh, Datuk Sri Salim Maksum umumkan itu iaitu kumpulan itu terkubur ya betul. Kemungkinan kumpulan yang terlibat di dalam rompakan kedai emas di Ampang tu tidak ada kaitan ataupun mungkinlah serpihan-serpihan ataupun apa yang kita tak tahu. Yang pasti apabila tiga orang penjenayah ditembak mati termasuk Sani di Mantin itu maknanya ia secara tidak langsung menguburkan kumpulan itu. So, apa yang terjadi seterusnya? Selepas kumpulan itu berkubur, polis mula menyiasat harta-harta mereka yang terkumpul. Inilah tuan-tuan yang seperti saya sebut tadi, untuk pertama kalinya amla digunakan di dalam negara ini Apabila siasatan AMLA dibuat ke atas kumpulan M16. Inilah untuk pertama kalinya siasatan AMLA dibuat iaitu ke atas kumpulan M16. So, dalam siasatan, apa yang diorang dapat eh? Sekejap saya cek. Dalam siasatan AMLA itu, uh, polis berjaya merampas barang-barang, uh, harta, uh, rumah dan sebagainya. Almost 10 million tuan-tuan. 10 million dapat cover balik yang dipercayai ada kaitan dengan amla iaitu atau dipercayai kaitan dengan kumpulan M16. Baik tuan-tuan dan puan-puan dalam tempoh 1 jam 10 minit tadi kita telah berkongsi mengenai kisah satu notorious gang atau kumpulan yang ganas di Malaysia ini yang dikenali sebagai kumpulan M16 yang diketuai oleh Sani Chai di mana Kumpulan itu terkubur apabila semua anggota mereka mati ditembak dalam satu kejadian berbelas tembak di Mantin dan satu kejadian berbelas tembak di Johor. Bang, uh, selepas mereka ditembak mati apa jadi dengan penadal mereka? Okey, pihak uh, Jabatan Siasatan Jenayah Komersial yang diketuai oleh kita itu Datuk Maizan Shaari dan Superintendent A Tai Saya ingat lagi Superintendent Etaviga ni bersara dengan jawatan Ketua Polis Pasir Pinang telah merampas harta-harta tersebut itu yang saya sebutkan tadi Menep amounting to amount dia lebih kurang 10 juta ringgit berjaya dirampas yang terdiri daripada kereta-kereta mewah, rumah mewah, duit dan sebagainya. Mengenai pertanyaan di manakah Elvis tuan-tuan dan puan-puan nak saya maklumkan sehingga kini Elvis tidak berjaya dikesan. Tak tahu sama ada dia hidup ataupun dia mati. Yang pasti KK 3 4 tahun lepas satu artikel satu akhbar artikel di dalam akhbar Singapura bini dia keluar cerita mencari Elvis. Maknanya dia hilang daripada kita, dia hilang daripada pulih dengan bini-bini dia pun dia sekali hilang. Tak tahu dia ada mana. alam, tuan-tuan.